Sekolah Kebangsaan King George V telah ditubuhkan sebelum Perang Dunia Kedua pada tahun 1923. Sekolah Kebangsaan King George V Seremban diberi nama sempena nama Raja British pada masa itu. Kecemerlangan terus menyerlah. Pada tahun 2014, sekolah telah diiktiraf sebagai Sekolah Kluster Kecemerlangan. Dinobatkan sebagai Sekolah Berprestasi Tinggi Kementerian Pendidikan Malaysia pada 16 Mac 2016. Sukan kriket dan robotik diangkat sebagai kebitaraan sekolah yang menjadi simbol kebanggaan seluruh warga Sekolah Kebangsaan King George V Seremban. Sebagai pentadbir Sekolah Kebangsaan King George V Seremban pada hari ini, saya dibantu oleh tiga barisan penolong kanan yang bekerja dengan bersungguh-sungguh dalam pembangunan sekolah dengan moto SKKJV melangkah ke hadapan. PSS Sekolah Kebangsaan King George V diselaraskan oleh Puan Zaharizah binti Abdul Kadir, guru perpustakaan dan media sekolah. Beliau didokong sepenuh jiwa raga oleh Barisan Jawatan Kuasa Induk, Jawatan Kuasa Kerja, Jawatan Kuasa Nilam dan Jawatan Kuasa Pengawas Pusat Sumber dalam memastikan peranan Pusat Sumber Sekolah menjadi kebanggaan warga Sekolah Kebangsaan King George V, nadi kecemerlangan sekolah. Kejayaan PSS mengumpul dana melalui program Bacheton pada tahun 2018. Pusat sumber sekolah telah diubah suai dan dinaik taraf agar menepati konsep minimalis dan bercirikan PSS abad ke-21. Prasarana baru ini menarik minat warga KJV untuk berkunjung ke perpustakaan Ibnu Firnas. Pengawas pusat sumber dilatih untuk membantu guru-guru di dalam proses di meja sirkulasi. Setiap bilik dan ruang juga diberi sentuhan yang lebih kreatif agar menjadi lebih menarik. Setiap ruang dimanfaatkan agar memberi input dan informasi kepada pengguna. Maka terhasillah ruang dan sudut seperti pameran bertema, ruang bacaan, ruang interaktif dan ruang digital bagi membolehkan murid mengakses sendiri internet menggunakan komputer. Tidak ketinggalan juga lain-lain bilik seperti bilik multimedia dan rekreasi yang menempatkan permainan dalaman seperti congkak, catur dan kerem. Dan bilik ini juga dilengkapkan dengan TV dan LCD bagi membolehkan guru-guru menjalankan PDPC yang lebih berkesan. Bilik LCSC menjadi ruang untuk murid membuat aktiviti sendiri seperti bercerita dan menjawab soalan. Terdapat juga sudut kamus untuk rujukan. Di makmal komputer pula, selain daripada menggunakan komputer, murid juga boleh mengasah kemahiran komunikasi dan kreativiti di sudut-sudut yang disediakan. Bilik derjah juga menepati ciri-ciri minimalis dan konsep kelas abad ke-21. Selain daripada itu, terdapat sebanyak 14 buah bilik khas seperti bilik doktor muda dan bilik muzik. Lion KJV iaitu pasukan kriket KJV merupakan salah satu kebanggaan SK KJV. Begitu juga dengan doktor muda yang banyak menempa nama di peringkat negeri dan kebangsaan.
PSS juga menobatkan kawasan hijau sebagai The Green Valley of KGB yang meliputi Taman Orkid, Taman Botani dan Kebun Sayur. Pusat sumber SKKGB terus berusaha fasa demi fasa untuk menyediakan ruang yang kondusif agar memberi keselesaan kepada pengguna. Pelbagai bahan bacaan ada di dalam perpustakaan kami. Buktinya dengan jumlah 38,251 buah buku memberikan nisbah satu murid 29 buah buku. Dalam tempoh 3 bulan, peratus pinjaman murid dan guru amat memberangsangkan. Purata pinjaman melebihi 50%. Inilah koleksi bahan cetak perpustakaan Ibnu Firnas. Ini pula bahan bukan cetak. Untuk kemudahan akses dan penyebaran maklumat serta informasi, PSS mewujudkan laman web Facebook, Instagram, blog sekolah, WhatsApp dan lain-lain. Seiring pendidikan abad ke-21, bahan digital PDPC disediakan. Koleksi e-book, koleksi imagen, koleksi PowerPoint serta bahan-bahan yang lain. Koleksi bahan-bahan digital direalisasikan penggunaannya menggunakan peralatan elektronik seperti projektor LCD, visualizer dan komputer reba. Dilaksanakan bagi mencapai pengiktirafan 4 dan 5 bintang. Antara program tersebut, laluan ikhrak, si comel baca, kugapai bintang, program penyuburan nilam, mobile library, institusi buku dan outdoor library cafe. Keseluruhan program yang terhasil adalah rentetan daripada kempen nilam yang dijalankan dalam bentuk promosi dan taklimat khas. Program-program ini juga secara tidak langsung turut merupakan program galakan membaca murid. Berikutan kepelbagaian program tersebut, lahirlah bintang nilam Irene Darwisha binti Muhammad Khairul Anwar, peserta nilam daerah keperingkat Negeri Sembilan. We'll be right back.
dari negeri. Kami dari negeri. Kuat-kuat negeri. Kuat-kuat negeri. Di bawah bimbingan guru-guru serta sokongan ibu bapa. Pusat semua sekolah menyediakan bahan soft copy untuk dirujuk. PSS terbilang, sekolah gemilang, guru-guru cemerlang, murid-murid berdada lapar. SKKGV melangkah ke hadapan.